Hari ni kita gaduh dengan laki kita, contoh kan? Maksudnya, sebenarnya tu zahir je tau. Ah, ha, ya. Yang roh ni sebenarnya benda tu dah setuju. Ah, ha, maksudnya dah. Bersetuju tu maksudnya ada akhir pertikaian, kan? Sebab tu, ya Allah, aku redha tapi apa jalan aku nak buat? Apa step dia seterusnya? Kita bersyukur kepada Allah Subhanahu Wa Taala yang limpahan kurnia dan rahmatnya pada pagi berbagi ini kita menyambung perkongsian kita dalam asmaul Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Mudah-mudahan sedikit kita kongsi beri manfaat kepada kita, Insya Allah. Jadi kita kongsikan nama Nabi yang 93 iaitu Siratullah ataupun jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Ibu-ibu kakak tentang muslimin dan muslimat anda amat Allah sekalian ya. Eh? Okey. Kita manusia ni kita melalui lima fasa kehidupan. Ha, kita ada lima fasa kehidupan eh. Kehidupan kita ada lima fasa. Yang pertama, fasa yang pertama eh, dipanggil alam rahim. Sorry, alam roh. Sorry, alam roh. Alam roh eh. Dalam hadis Nabi SAW sebut al-arwahu junubuhum mujannadah roh manusia ni disatukan di satu tempat dulu kita duduk dalam roh eh alam roh faman taarafa talafa siapa yang alam roh tu baik maka dia akan baik dekat alam dunia ni waman <tuk> talafa siapa yang uh, maknanya uh, tak baik di alam roh dekat dalam dunia ni dia tak tetap baik jugalah kita di sana bersama-sama maknanya kita berada di alam roh penuh semua pernah dikumpulkan dulu tapi kita tak ingat sebab apa sebab akal tak wujud lagi waktu tu. Akal ni badan punya punya anggota eh. Lepas tu kita tak ingat. Jadi semua kita berada di alam roh dikumpulkan. Allah jadikan semua arwah-roh dulu. Eh? Ha. Kemudian beberapa lama di alam roh eh, kita dipindahkan ke alam yang kedua iaitu alam rahim. Alam rahim ni perut mak kita lah ya. Alam rahim perut mak kita eh. Ha dekat alam rahim. Okey. Sebelum kita berada di alam rahim, sebelum masuk eh, roh ni roh ni diambil nak masuk ke dalam rahim mak kita, kita dibentangkan semua perjalanan hidup kita. Dibentangkan eh. Ada yang tak boleh nak bagi pilihan. Contoh macam sakit ataupun mati tak boleh bagi pilihan eh. Ada yang dibagi pilihan, waj'alnakum najdain. Maknanya oh ada pilihan nak buat ni kalau kau buat macam ni kau jadi macam ni kalau kau buat ni kau jadi macam ni okey maknanya kami jadikan kamu ada pilihan ada yang ada pilihan ada yang tak ada pilihan dibentangkan semua kehidupan kita Bentangkan detail tau ni semua ni kehidupan kau ni sampai akhir ni kau setuju ke tak setuju kalau waktu tu kita kata aduh ini macam tak best lah hidup ah eh. saya tak setuju lah ya ha, tak setuju eh kalau tak setuju maka kita tidak akan dilahirkan ataupun lahir-lahir meninggal. Tak setuju hmm. eh. Tak best lah ni macam hidup. Kan eh? sebegaduh je lelaki bini ni kan tak nak hidup Meninggal. Lah. Lahir-lahir <laughs> -lahi meninggal ataupun gugur eh. Ah maknanya tak setuju. Okey. Kalau kita kata waktu tu ya Tuhan aku setuju. Setuju maka kita pun ditiupkan kat rahim ibu kita besar janin tu lahir dan besar macam kita ni. Ah Ah, ha, itu maknanya apa? Kita sebenarnya dah bersetuju dengan jalan kehidupan kita. Eh? Sebab itu, pertama sekali, ibu-ibu pernah, akak-akak pernah dengar tak istilah dejavu? Dejavu pernah dengar? Pernah, pernah tak istilah tu? Kita datang ke satu tempat, kita tak pernah datang tau. Tapi eh, macam pernah datang lah. Saya masuk dalam pintu ni, ada bunga sini. Kan? Kita, eh, macam, pernah, macam pernah berlaku lah peristiwa ni kan? Sebenarnya, Benda tu sebab apa kita pernah kita macam pernah lalui sebab apa? Benda tu pernah kita nampak punya. Kita diperlihatkan kat kita. Dekat alam rahim waktu tu. Kan? Ha, sebab dia roh, jadi apabila kita melalui kita eh macam pernah lalu lah benda ni. Dia bukan akal eh sebab kita takkan ingat. Kita takkan ingat benda tu. Kita akan ingat. Ha, sebab akal ni baru tapi kita boleh eh macam pernah. Masa eh, ni oh, saya pernah duduk sini, ah oh, itu dipanggil dejavu. Benda tu pernah diperlihatkan kat kita. Semua kehidupan kita ni. Ja'alnakum najdain kan? Maknanya kami jadikan kamu dua jalan Ada yang pernah diperlihatkan Diperlihatkan kita, kita setuju Maka lahirlah kita besar macam ni kan? Kalau waktu tak, tak setuju Macam tak setuju lah Macam kehidupan ni kan macam Apabila dipaparkan kan, dia kata saya Ini macam tak best lah hidup ah Macam tu lah ya Maksudnya dia tak setuju, maknanya Gugur tu tak dilahirkan lah ha? Sama juga Sama juga, waktu dalam kecil tu kan sebab itu, uh, uh, bila satu orang anak meninggal, kita akan sedih. Kan? Tapi kan, uh, ke, uh, orang yang faham agama atau orang Arab, cakap tak apa, dia tunggu kat syurga. Ha, dia dah kan? dia ucap taniah lagi. Itu sedih kan, taniah pula kan. Oh. Okay? Tak, sebelum ditiup kan, sebenarnya sebelum ditiup kan, dia, tiupkan, cristian, di, dia cerita dulu. Perjalanan hidup kita ni, setuju ke tak setuju? Ha, kalau kata tu kita kata, eh, tak biasa kan? maka, maka detuk kan sekejap, meninggal ataupun gugur terus. Okey, sebab itu, apabila berlaku satu ujian, satu ujian, kita tak reda, mana tak reda tu akal kan? Ataupun hati. Akal hati ni benda baru tau. Dia tak bawa ketenangan. Sebab apa? Roh dah setuju dah. Tapi kita kata, mana boleh macam ini? Kita rasa kita puas hati, tapi tak bawa tenang. Sebab kita lawan diri kita sendiri sebenarnya. Ha, tapi kata, Ya Allah, aku redha ah, ha, ha, maknanya, aku redha Tuhan. Okey, sekarang ni macam aku nak buat? Tunjukkan aku jalan Mereka aku nak lalu. buat apa. Maka kita akan lebih tenang lagi. Sebab roh kita setuju dah. Sebenarnya. Ha, jadi, apabila kita rasa, macam katakan, eh, kan? ada tu benda berlaku, kita pun marah-marah, kita pun semua. Kita tak akan lega. Sebab sebenarnya, bukan tak lega tu, bukan, bukan dengan orang. Kita lawan diri kita sendiri. Sebab roh dah setuju. Tapi kita yang macam apa ni kenapa aku kenapa bukan orang, -orang lain. Maknanya akal petikai, hati mempertikai Sedangkan roh kata, kita setuju dah punya. Tapi kalau kita, ya Allah aku redha Tuhan. Kita akan lebih tenang. Sebab akal kita dengan hati kita kita bawa supaya sama-sama setuju dengan roh. Ha? Hmm. tu Islam ajak kita pasal redha. Pasal tawakal. Kan? Janji akhirnya ada tak kita terima ataupun tak? kita reda tu mudah. Kalau kita menjerit-jerit tapi kita tak reda, dia tak tenang juga. tapi ha, ya. kalau kalau kita uh, dah dah lepas tu ya aku terima lah Tuhan. Cuma tunjukkan apa jalan step yang terbaik untuk aku. Ha, kan? Maka kita akan lebih tenang lagi. Lepas tu Islam tekan sangat benda-benda keredoan, sabar. Supaya apa? Kita jangan kita jangan berlawanan dengan diri kita sendiri. Hari ni kita gaduh dengan lelaki kita, contoh kan? Maksudnya, sebenarnya tu zahir je tau. Ha, Ya, yang roh ni sebenarnya benda tu dah setuju. Ha, maksudnya dah bersetuju tu maksudnya ada akhir pertikaian kan? Sebab tu, ya Allah, aku redha tapi apa jalan aku nak buat? Apa step dia seterusnya? Kita minta panduan Allah Subhanahu kan? ha, Sauri lillah. Tu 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 panggil redha dan tawakal kan? Terima dan Allah tunjukkan jalan seterusnya apa. Ha, eh. Jadi kalau orang berlawan dia dekat aram rahim tu dah setuju maka maka kita tak tak tenang. Hmm, dia tak tenang. Ha, kan? Orang Melayu kita sebab uh, perkataan sabar ni dia dah jadi budaya, dia tak masuk ke hati tau orang cakap sabarlah. <Suluh> dia tak masuk ke hati tau sebab perkataan tu dah perkataan tu <Suluh> dah, <Suluh> dah dah, <Suluh> jadi budaya. <Suluh> ha. <Suluh> ah, ha, perkataan insya-Allah kan. Jadi kalau saya, saya lebih suka sebut apa tau Tabah lah kak Daripada ya, Daripada sabar kan Sebab perkataan sabar ni, dia dah jadi perkataan budaya Orang tak masuk hati, sabarlah ya. Sabar ya uh, Inna allah amat syabirin, apa birin-birin Apa birin-birin <laughs> maka kita <laughs> Kau tak rasa <laughs> <laughs> Kalau ya. saya lah ya, saya fikir Saya fikir apa perkataan yang saya rasa Orang Melayu akan masuk ke hati Selain daripada perkataan sabar Sebab sabar dah jadi perkataan budaya dah ha. Kalau saya, saya suka cakap tambah lah Kalau saya lah kan. Tapi mungkin Mungkin pun tak masuk semua hati orang kan Tapi selain daripada sabar Sabar, sabar, sabar. Kau tak kena, kau tak tahu Tambah lah Kalau saya tambah lah <San> ha. ha. Mana waktu waktu rahim dah start jadi, maksudnya sebelum ditiupkan roh. Ha. Kecil lagi ya? Ah, ha, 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 ah, janin. Itu alam yang kedua, eh? alam kedua kita lalui ya. Alam kedua, ada ha. itu alam rahim dia panggil. Eh. Alam rahim. Maka habis alam rahim kita dipindahkan ke alam yang ketiga. Alam ketiga alam dunia. ni Okey. Alam dunia ni. Okey, roh kita tadi ketika berada dalam dunia, dia blend dengan ada unsur lain. Okey, kita ni ada unsur lain eh. Dia kita ni, kita manusia ni kita ada lima unsur kita tau. Kita ada roh tadi kan? Kita roh kita memang roh memang ada alam alam roh, alam rahim. Kemudian kita dimasukkan dekat jasad. Jasad satu unsur lain eh. Jasad satu unsur lain. Kemudian kita ada akal, dimasukkan akal, dimasukkan nafsu dimasukkan hati so di blend dengan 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 empat jadi jadi lima semua ha? dulu ada satu unsur je roh sekarang ada lima unsur ha, jasad akal nafsu dan hati jadi apabila kita berada di alam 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 yang ketiga ni alam dunia ni biasanya yang membebel yang mendongkol yang tak suka mana tu? Mana roh roh ba uh, unsur baru tau. Unsur unsur baru ni ah. Ha? ha, unsur baru ni. Dia bukan unsur roh. Roh sebab dah terima dah. Atau kadang-kadang kita berlawan dengan diri kita sendiri namanya. Ha? sebab roh dah terima dah sebenarnya ha? tapi jasad tak terima, akal tak terima, akal akal akal, akal timbang kan. Mana boleh. Oh, oh. kan kita akal. <laughs> Ini tidak adil. <laughs> Okey. Ha? akal kita mendongkol, roh kita mendongkol. Okay? Ha, so, jadi akal, jasad, nafsu, hati ini semua unsur baru. Unsur ke alam, alam yang ketiga ni Ha. Dan banyak sebenarnya, kita bergaduh dengan unsur yang baru. Hati tak puas hati, kan? Tak puas hati, jasad tak puas hati, akal tak puas hati. nafsu tak puas hati. Okay? so, kita kita kita, kita tak, tak bergaduh dengan unsur-unsur baru. Jadi sebab itu kalau dalam Quran Allah sebut eh kalau kamu bergaduh fa intanazatum farud fi syaiin farudduhu ila Allah wa Rasul. Kalau bertengkar satu benda baliklah pada Allah dan juga Rasul. Sebab Allah dan Rasul tu yang maknanya memahami roh ni faham benda itu. Kata-kata Allah ni roh faham. Kan? Roh faham. Okey. so di ada alam dunia ni. So alam dunia ni kita disuruh untuk buat maknanya buat jadi orang yang baik kan? so uh, dan uh, semua benda ni unsur adalah unsur dalam badan kita kita kena jaga dia kan eh? roh kena jaga roh roh sebab dia kenal Tuhan kena jaga jangan syirik eh jasad kena jaga jasad ni kena makan benda-benda yang baiklah ha jasad ni kena makan benda-benda yang halalan thayyibah halal lagi baik okey kemudian alam yang ke alam keempat Alam keempat sampai masa kita akan pindah ke alam keempat itu alam barzah dia panggil. Alam barzah ni alam kubur eh. Ha, alam kubur. Ha, so dia adalah satu alam dan kadang-kadang kita hidup dekat alam barzah lebih lama daripada hidup alam dunia ni sendiri pun. Ha, sebab tu jangan lupa eh buatlah persediaan kan. batu ha, tu ke alam barzah jasad mati, akal mati, nafsu mati, hati pun dah tak ada. Balik-balik pada roh. Balik pada unsur pertama je. Ha, sebab itu jangan lupalah untuk kehidupan kita kan? dekat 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 alam yang keempat iaitu Alam barzah. Dan yang kelima, yang kelima dipanggil alam akhirat. Alam akhirat eh. Alam akhirat ni dia ada fasa dia. Okay, yang kelima alam akhirat. Fasa pertama alam akhirat padang mahsyar. Padang mahsyar. Fasa kedua timbangan amalan. Fasa kedua, timbangan amalan. Fasa ketiga, titian surat mustaqim Titian surat mustaqim Dan fasa yang keempat, surga atau neraka. Ha, eh? Dan ada fasa dia. Hmm. Surga atau neraka, eh? Dari fasa dia. Okey, itu alam yang kelima. Jadi Nabi SAW, namanya Siratul Mustaqim. Jalan menuju Allah. Nabi terangkan kelima-lima alam ni. Jadi kita jelas. Kita ni daripada mana dan sedang menuju ke mana. Jelas, hidup kita jelas. Kita dari mana dan sedang menuju ke mana. Sebab tu dalam Islam, jenayah-jenayah membabitkan orang lain dan membabitkan diri, diajar untuk kita tak buat. Contoh bunuh diri kan. Orang bunuh diri seolah-olah, dia tak, tak tak nampak alam seterusnya. Dia rasa macam bunuh diri tu macam penghujung pada alam yang ketiga ni. Padahal tak habis padahal. Ha, jadi Nabi namanya Siratul Siratullah. Nabi terangkan secara lurus okey ini kita daripada mana? Daripada alam roh dan sedang menuju ke alam akhirat. Dari mana dan ke mana? Ha, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kita dari Allah dan sedang pulang kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi hidup kita ni jelas tau oh, perjalanan kita. Ha, dia tak macam orang yang bukan tak orang yang tak ada agama, dia tak dia, dia tak nampak. Ada orang grounded dekat dunia saja. Dia rasa macam hidup dia alam ketiga ni je. Kan ha, kat sini je. Ha, kan grounded kat sini je. Kan? Ha, ada orang yang dia lupa, dia tahu tapi dia lupa ada fasa 4 dan fasa 5. Ha, jadi kita jelas. So bila kita jelas, kita pun tahu lah maksudnya uh, apa persediaan kita, apa perlu nak buat kan. Apa kita punya nak buat apa apa keperluan yang kita nak buat dan sebagainya ya. Jadi itu lebih jelas lagi ya. Okey, saya rasa setakat itu saya dulu. Boleh kita kongsikan mengenai nama Nabi SAW, Siratullah. Iaitu jalan menuju Allah Subhanahu SWT. Jadi mudah-mudahan sedikit kita kongsi, beri manfaat dan kebaikan kepada kita. InsyaAllah. Aku lukau lima sami'tum, astagfirullahaladzim wa'alaikum